Lepas tu kalau ada barang-barang lebih pun, kalau tidak muat beg, kami masukkan dalam guni saja. Duhai pujaan hatiku, dengarkanlah alunan laguku. Aku menyanyi hanya untukmu, ingin ku berpesan padamu. Lagu lama, lagu baru punya kekuatan yang sama jika ianya terkandung mesej-mesej yang jelas dan bermakna. Cumanya, lagu lama jarang viral kerana mungkin mesej pada lagu lama itu kurang didengar, apatah lagi difahami. Lagu baru pula kadangkala mudah viral, tapi tidak lama. Saya tidak mau ulas hal ini, kerana ini bukan bidang saya. Tapi, ada sedikit perkaitannya dengan topik hari ini. Pemikiran orang lama, pemikiran orang baru, punya kelebihan yang sama jika ianya didengar, difahami, dan disepakati dengan hati terbuka. Yang ini pun bukan bidang saya. Tapi, ada sedikit perkaitannya dengan tetamu hari ini. Hari ini adalah kisah mengenai seorang siswi UMS yang dengan sangat bangga dan berbesar hati mendengar dan mengikuti cadangan bapaknya. Isi barang lebihan dalam karung untuk mencapai cita-cita melangkah ke Menara Gading, mendaftar sebagai siswi UMS. Berkarung tak mengapa, yang penting sampai. Karung rezeki. Masuk dulu, baru tahu. Studio Korporat UMS secara eksklusif membawa kepada anda adik viral, pelajar pintar, Rafida Zaidin dari Sandakan Sabah yang telah pun mendaftar sebagai siswi UMS di program perakaunan Fakulti Perniagaan, Ekonomi dan Perakaunan. Selamat datang ke studio. Adik karung, maafkan saya. Rafida, jangan marah. Kalau marah, nanti karungmu dijual. Rafida, penat. Ya. Dengarnya banyak wartawan, banyak pihak-pihak yang berkenaan bertanya itu dan ini kepada Rafida. Ya, betul. Tapi sempat berehat? Sempat. Baru habis MSN? Ya, kemarin baru habis. Okey. Rafida, kenalkan siapa Rafida sebenarnya, keluarga dari mana, dan silakan. Okey, nama saya Rafida binti Zaidin. Saya umur 19 dan berasal dari Sandakan. Saya pelajar UMS jurusan Perakaunan. Seronok semalam jumpa kawan-kawan baru di fakulti. Semalam sesi bersama pensyarah kan? Ya, Di fakulti. Perniagaan, Ekonomi dan Perakaunan. Paginya kita ada sesi dengan fakulti. Ya. Petangnya kita ada sesi perakaunan. Ya, betul. Betul kan? Setelah melihat kursus-kursus yang bakal adik Rafida lalui, apa perasaan adik Rafida? Perasaan saya fikir, oh macam ni rupanya. Jadi dia punya perbezaan daripada matrix tu, macam grade, dia lebih tinggi sikit lah. Macam kemarin kami diajar, C minus tu dia gagal sudah. Jadi saya macam terkejut lah kan, tidak sangka. Jadi lepas ni saya fikir kena berusaha lagi lah, bersungguh-sungguh. Are you excited? Ya. Okey, kenapa excited? Sebab subjek ni kan memang minat saya. Jadi malam ni daftar kursus. Isnin ni sudah mula kuliah. Okey, begini. Sejak mula mendaftar hari itu sehingga hari ini, adik Rafida viral. Boleh adik Rafida kongsikan sedikit perasaan itu? Saya sangat terkejut lah dan tidak expect benda tu boleh viral. Sebab masa tu saya ingatkan saya ada salah angkat barang. Kemudian rupanya ada pihak atasan mau minta. Dan lepas tu masa tu pada hari Sabtu. Kemudian keesokannya viral lah. Lepas tu bapa saya pun bagi tahu, dia pun terkejut. Daripada Sandakan ke UMS,
Hari berapa ya datang ke sini? Masa tu saya gerak hari Jumaat jam 8 malam, kemudian saya sampai pada hari Sabtu 2 pagi. Sampai di mana? Sampai dekat Terminal Inanam. Di mana ini? Mendaftar beberapa jam selepas itu. Ya, jam 7 pagi saya sudah sampai dekat UMS. Sempat tidur beberapa jam? Sempat. Okey. Dan bila sampai ke UMS, tiba-tiba itulah yang berlaku sehingga ke hari ini. Ya, Rafida menjadi tumpuan. Adakah Rafida terasa selesa? saya rasa macam saya tidak rasa macam malu kan. Saya rasa macam biasa aja sebab kalau mau balik kampung pun kadang kami guna yang tujuan untuk angkut barang. Jadi saya rasa macam biasa saja. Oh, jadi maknanya karung, plastik bag dan sebagainya biasalah. Ya, kalau bagi kami lah. Bapa kerja sebagai apa ya? Bapak kerja sendiri berniaga. Peniaga. Ibu? Ibu suri rumah. Ibu semua. Adik, abang, kakak? Saya ada abang saya sekarang kerja di Selangor. Oh, okey. Dulu bersekolah di mana ya? Masa sekolah menengah, saya sekolah dekat SMK Konvent Cecilia Sandakan. Lepas tu saya sambung pengajian saya dekat Matrikulasi Labuan. Masa datang mendaftar ke UMS, hanya bapa yang mengantar? Ya, Ibu di rumah? ya. Dulu sekolah menengah tinggal di asrama ataupun Di rumah. Di rumah? Sebab jaraknya tu dekat je dari rumah. Dekat dari rumah. Ya. Jadi bapa tidak antar? Hantar jemput lah kalau macam balik okey. sekolah. Maknanya memang biasa bapa yang selalu antar lah Ya. kan? Okey, sebab itu pun menarik. Biasanya kalau orang pergi ke universiti satu keluarga. Ya. Tapi kita faham keadaan kadang-kadang ada yang mengizinkan, ada yang tidak mengizinkan. Jadi sebenarnya Rafida ni bila masuk ke universiti, Rafida sebenarnya mewakili suatu generasi anak muda yang baru. Yang mana sebenarnya Rafida membawa satu legacy. Sebab begini Rafida, ini zaman saya sendiri pun masuk ke universiti dulu-dulu kan, kalau ada sesuatu yang pelik, kita segan tau, berasa segan. Tapi macam Rafida ni, kelainannya ialah Rafida bersahaja, berani, boleh saya katakan tidak berasa malu. Ya. Ceritakan. Sebab masa saya mau balik kampung dulu pun, masa last balik kampung saya darjah 6. Lepas tu kalau ada barang-barang lebih pun, kalau tidak muat beg, kami masukkan dalam guni saja. Sebab memang itu kebiasaan kami lah dari dulu. Ada tak bapa Rafida beritahu kenapa pakai guni? Apa kelebihan guni? Tiada. Tidak karung, dia tidak beritahu ya. Jadi sebenarnya karung ni Rafida, kalau kita ikut cara tenunan yang tersusun tu, dan karung itu kalau tidak silap bekas karung beras. Ya. Rafida pernah nampak orang menjinjing beras? Beras ni dia bila masuk dalam karung dia sangat berat. Tapi seberat manapun beras itu dia tidak akan tercicir sebiji beras. Itulah kelebihan karung. Maksud saya begini. Maksud saya ini cadangan bapa Rafida. Ya. Bapa Rafida ni ada wisdom. Dia ada kebijaksanaan. Dia tahu menggunakan pengetahuan dia dan dia tahu bila masa pengetahuan itu digunakan. Jadi secara spontan dia memilih menggunakan karung. Jadi menurut Ibu Rafida pula macam mana? Ini mungkin satu yang orang belum tahu. Bila ibu nampak pakai karung, apa pandangan ibu? Kalau ibu saya tu dia ikut sejaklah pendapat bapak saya. Okey. Sebab takut ada yang salah kan. Jadi kami ikut sejaklah. Sebab apa yang bapak saya cakap tu, saya yakin itu yang terbaik. Ibu pun sukalah kalau Ya. bawa karung hari itu. Dia tidak menentang. Tidak. Okey. Masa bersekolah dulu, Rafida ni saya difahamkan merupakan pelajar pintar. Jadi masa bersekolah dulu macam mana Rafida menyusun cara belajar di sekolah? Macam mana study dulu? Saya masa sekolah menengah tidak masuk tuition. Saya belajar sendirilah. Masa balik sekolah tu, saya start belajar sampai malam lah. Paling lewat pun jam 10. Sebab saya tidak disuruh tidur lewat sebab takut mengantuk dalam kelas. Rafida boleh kongsikan apakah nilai-nilai yang Rafida pegang selama ini sehingga Rafida menjadi seorang pelajar yang berjaya memasuki universiti? Silakan. Utamakan yang penting dahulu. Kadang kalau saya pergi sekolah kan banyak benda kena buat. Sampai kadang saya tu utamakan belajar dulu daripada makan. Jadi sampai kadang ibu saya marah. Tapi kalau bagi saya, kalau macam suatu kerja saya belum siap kerja rumah ke homework, kalau saya belum siap, macam hidup saya tu tidak tenang. Macam utamakan yang
bagi saya yang penting lah dulu. Di sekolah dulu, mata pelajaran apa yang Rafida paling minat? Bagi saya dulu, saya suka matematik lah. Matematik. Ingat tak nama guru? Ingat, Siapa nama cikgu? masa sekolah menengah, Ah, Cikgu Bema lah. cikgu? Cikgu Bema lah. Say hi to cikgu. Okey. Kita sebenarnya kita menghargai semua guru. Ya, Cuma masa yang terhad, Rafida cuma sebut nama satu guru. Guru-guru yang lain jangan risau. Guru-guru yang lain sentiasa di hati Rafida. Tanpa guru tidak adalah pelajar. Tanpa pelajar tidak adalah pemimpin yang boleh dilahirkan suatu hari nanti. Banyak-banyak kursus ya. Kenapa pilih kursus perakaunan ya? masa sekolah menengah lagi, saya memang suka subjek kira-kira daripada menghafal. Bagi saya, kalau macam nampak nombor tu, kita sudah tahu macam, oh, kena buat ni. Jadi masa tu memang saya kena ambil minat perakaunan lah berbanding dengan sains. Lepas tu, masa masuk matriks, dapat account. Dan habis saya perakaunan dekat matrikulasi Labuan, masuk sini pun dapat first choice, account. Okay. Sekarang sudah berapa hari di universiti? Baru berapa hari? 5 5 rasanya hari. 5 hari ya. Jadi baru 5 hari di universiti dengan tumpuan media kepada Rafida ni kan? Rafida rasa rindu kepada ibu bapa macam mana? Rindulah. Masa saya masuk, kalau macam jauh ni, kadang setiap hari saya call. Tapi akhir-akhir ni macam jarang lah. Mau kami makbulkan bercakap dengan ibu atau bapa? Baiklah, kita berehat sebentar. Sementara kami menghubungi ibu bapa Rafida. Macam bersyukurlah, sebab tak sangka kan rezeki boleh datang macam ni. Mau belajar bagus-bagus lah sebab sudah ada kesempatan dan peluang kan. Jadi sebab di luar sana masih lagi banyak orang mau belajar tapi tidak dapat sambung belajar. Jadi saya rasa macam kalau saya sia-siakan, sayang kan, ibu bapa saya sudah kerja keras. Jadi saya mau usaha sungguh-sungguh lah. Halo Bang, saya Dr. Jakaria Dasan. Ya. Saya kebetulan sekarang ni kami jemput Rafida di program Studio Corporate UMS. Sebab bagi kami hubungan bapa dengan anak termasuklah ibu sangat istimewa. Abang sanggup membawa anak dengan membawa karung sekali itu yang menjadi tular seluruh tanah negara kan. Jadi tadi saya ada bertanya dengan Rafida, kalau Rafida ingin bercakap dengan bapa, apa Rafida mau cakapkan? Sebenarnya kan abang, tangisan seorang ibu itu biasa abang, tapi tangisan seorang bapa itu luar biasa. Jadi saya mau Rafida sendiri bercakap dengan abang, bagaimana Rafida berjaya abang didik dan ibulah kakak kan, sehingga berjaya masuk ke universiti. Saya persilakan. Ya. Mau ucap terima kasih sama bapak dengan mama. Ya. Sebab Terima kasih juga. Sebab saya tolong itu angkat barang pergi sini. Selalu berkorban. Ya, memang itu tanggung jawab Bapak. Mau ucap terima kasih juga sama Mak sebab selalu utamakan aku. Terima kasih, Mak. Iya, jaga dirimu anak sana. Ya. Saya pun berterima kasih yang pihak di sana membantu Rafida. Okey abang, terima kasih banyak ya. Mudah-mudahan Rafida berjaya ya, abang ya. InsyaAllah kami di sini semua menjaga. Ya, kami di sini semua menjaga pelajar-pelajar kami di universiti abang ya. Jangan risau, jangan takut. Rafida dan seluruh mahasiswa-mahasiswi di universiti ini dalam jagaan yang baik oleh para pensyarah, para kaki tangan ya, abang ya. Terima kasih bang. Assalamualaikum. Ya, sama-sama. Waalaikumsalam. Rafida, di UMS ni kita juga ada aktiviti co-curriculum ya. Apa cadangan ataupun Rafida ni nak masuk aktiviti co-curriculum yang mana? Saya mau ambil yang co-curriculum bahagian kelab sebab saya
takut tidak dapat imbang nanti ke kurikulum badan beruniform dengan saya punya akademik. Jadi saya mau ambil yang kelab je lah. Oh, dulu masa di sekolah aktiviti kurikulum apa ya? Persatuan atau sebab di sekolah kami ada 3 pecahan tu. Oh, okey. Pertama badan beruniform, kelab dan persatuan. Lepas tu sukan. Okey. So nanti bercadang untuk masuk aktiviti kurikulum kelab. Ya. Rafidah, sedikit soalan ringkas, mungkin ada pesanan? Nasihat saya kepada pelajar di luar sana, janganlah kita berfikiran sempit. Selagi kita boleh belajar, di situlah kita dapat menolong ibu bapa kita. Kerana dengan belajar ni, kita boleh ubah kita punya kehidupan dengan kehidupan keluarga suatu hari nanti. Jangan juga terlalu paksa untuk belajar, sekadar kita untuk kalau ada masa tu kita belajar juga, tapi jangan terlalu memaksa, takut dia jadi ada risiko pula nanti. Akhir sekali Rafidah, apa cita-cita Rafidah? Cita-cita saya ingin menjadi seorang accountant sebab ini mata pelajaran minat saya. Memang saya minat kira-kira lah sejak dulu. Jadi saya mau jadi accountant suatu hari nanti. Okey Rafidah, apa yang penting adalah saya tutup dengan lagu yang tadi lah. Saya mulakan dengan lagu, jadi saya tutup lagu. Jaga dirimu berhati-hati agar tercapai citamu di hati. Sekian dahulu, masuk dulu studio korporat UMS sehingga kita bertemu lagi di siri akan datang. Terima kasih Rafidah. Ya, terima kasih juga.